pasir ini kalau dalam bahasa Melayu dipanggil kata ajuk. Eh? Tapi dalam bahasa Arab disebut mahulul qawli, iaitu ungkapan orang kafir daripada qulubuna sehinggalah akhir ini. Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala banyak juga merakamkan ungkapan-ungkapan orang kafir di dalam Al-Quran? Kata Imam Ghazali, ini memudahkan untuk kita memahami logik alasan orang kafir kenapa mereka tidak mahu beriman. Kenapa mereka tidak mahu menerima Quran? Mereka apa alasan yang mereka gunakan untuk tidak mahu melihat keindahan Islam? Ya, adi dirakamkan di sini. Pertama, dia menyatakan qulubuna fi akinnatin. Qulub ini adalah jamak pada qalbun. Qulubuna, hati-hati kami ini. Ya, yang ini baris depan dia akan jadi mubtada. Dan dia juga akan menjadi mudaf kerana disandarkan qulub itu kepada na. Qulubuna maknanya hati-hati kami ini. Fi akinnatin, berada di dalam apa makna akinnah? Dia adalah jamak kepada kinan, dalam penutup. Kalau sarang yang telah ditutup itu, maka dalam tu yang tak boleh dimasuki oleh siapa-siapa. Ya. Makna dia menyatakan bahawa hati kami ini berada dalam tutupan yang tidak boleh lagi dimasuki. Ha, itulah maknanya akinnatin, iaitu penutup, ya, yang menghalang sesuatu itu masuk ke dalam. Jadi orang kafir punya alasan yang pertama ialah, ya, sebenarnya hati-hati kami ini sudah berada dalam penutup. Tak boleh Al-Quran ataupun apa yang kau cakap wahai Muhammad tak akan masuk dah dalam hati kami. Ya, fi akinnatin mimma, daripada apa yang tad'u. Perkataan tad'u ni tuan-tuan kena melihat dia ada dua. Satu perkataan tad'u, engkau seru. Satu lagi perkataan na, kami. Kalau siapa tak meneliti tentang bahasa Arab di situ, dia nampak tad'una adalah satu perkataan. Sedangkan tad'u di sini engkau, menyeru, engkau mengajak. Engkau ini kembali kepada Nabi Muhammad. Na, kami, iaitu kembali kepada orang kafir Mekah. Hati-hati kami ini, kata orang kafir Mekah, berada pada tutupan daripada apa yang engkau wahai Muhammad ajak na kami ilaihi kepadanya. Apa sahaja yang kau ajak, dah kami dah berada dalam tutupan, kau tak boleh masuk dah. Apa yang di sini kami tidak mahu faham, kami tidak mahu memahami apa sahaja yang kau cakap, sebab kami dah tutup hati-hati kami ini. Ini alasan yang pertama.